الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله واعلموا أن الله مع المتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu menghadapi segala kesukaran dan mengerjakan perkara-perkara yang berkebajikan, dan kuatkanlah kesabaran kamu lebih daripada kesabaran musuh di medan perjuangan. Bersedialah dengan kekuatan pertahanan di daerah-daerah sempadan, serta bertakwalah kepada Allah supaya kamu berjaya mencapai kemenangan. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, kerana hanya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah sahaja insya-Allah akan benar-benar selamat di dunia dan di akhirat. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, Islam adalah agama yang lengkap dan sempurna. Islam membimbing kita menepati fitrah kejadian dan keperluan kita, bermula dari urusan kehidupan sehinggalah urusan kematian, sama ada berkaitan dengan keperluan jasad, keperluan akal, fikiran dan keperluan roh. Ringkasnya, tidak apa jua yang kita perlukan kecuali Islam membimbing cara pelaksanaannya dengan dijelaskan balasan baik sekiranya kita taat, juga balasan buruk sekiranya kita engkar terhadap ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah sekalian, Imam Al-Ghazali rahimahullah menjelaskan takdir dan ketentuan Allah kepada manusia di dunia ini tidak dapat dipisahkan dari 4 keadaan. Pertama, Allah takdirkan kepada kita untuk menerima sesuatu nikmat. Dengan nikmat itu Allah menghendaki agar kita bersyukur kepadanya. Kedua, Allah mentakdirkan kita ditimpa sesuatu bala atau musibah. Dengan musibah itu Allah menghendaki kita agar kita bersabar. Ketiga, Allah mentakdirkan kita untuk melakukan amal soleh dan berbagai kebajikan, maka Allah menghendaki kita beristiqamah melakukannya. Dan keempat, Allah takdirkan kita melakukan sesuatu musibah. Allah Ta'ala takdirkan kita melakukan sesuatu musibah, sama ada maksiat, meninggalkan suruhan Allah, atau musibah melakukan larangan Allah, maka Allah menghendaki agar kita segera bertaubat dan kembali kepada jalan yang benar. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, pada hari ini mimbar ingin mengajak sidang jemaah sekalian, marilah kita merenungi 2 perkara yang amat penting dalam hidup kita, yaitu bersyukur dan bersabar. Syukur dan sabar adalah di antara sifat utama yang wajib kita hayati. Syukur dan sabar sama sekali tidak boleh dipisahkan, seperti mana kita tidak mampu memisahkan antara nikmat dan bala. Kerana selama mana Allah berikan kepada kita akal, fikiran yang waras, maka selama itulah kehidupan kita senantiasa diselang-seli dengan nikmat dan bala. Dunia ini tidak ada seorang manusia yang menghabiskan umur hidupnya dengan nikmat. Begitu juga tidak ada seorang manusia yang telah menghabiskan seumur hidupnya dalam bala. Cuma indahnya kehidupan kita sebagai seorang Islam
Islam membimbing kita agar bersabar ketika kita ditimpa bala, dan Islam mengajar kita agar bersyukur ketika kita menerima nikmat. Maka dalam setiap dua keadaan ini, dalam dua keadaan hidup, kita menjadi indah dan bahagia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra syakara, fakana khairan lahu, wa in asabathu darra sabara, fakana khairan lahu." Rawahu Muslim. Maksudnya, alangkah hebatnya kehidupan orang-orang mukmin. Sesungguhnya seluruh kehidupannya adalah dalam keadaan kebaikan, dan kebaikan itu hanya dinikmati oleh orang yang beriman sahaja. Jika orang mukmin diberi suatu nikmat, dia bersyukur, maka bersyukur itu amat baik untuknya. Dan jika dia timpakan sesuatu yang tidak diingini, dia bersabar, maka bersabar itu amat baik baginya. Sidang jemaat yang rahmati Allah, sekiranya kita berjaya mengimbangi sifat sabar dan syukur dalam kehidupan, mimbar ini amat yakin biar seberat mana sekalipun musibah yang menimpa kita, atau biar sebanyak mana sekalipun nikmat yang kita terima, kehidupan kita akan terus seimbang. Kehidupan kita akan kekal terus terurus, dan kehidupan kita pasti ada haluan yang jelas, kerana sifat syukur dan sabar sebenarnya mengajar kita cara untuk kekal beristiqamah. Kehidupan kita tidak terputus hubungan dengan Allah, malahan akan lebih memantapkan keyakinan kita terhadap kekuasaan Allah yang Maha Berkuasa. Ketika kita menerima nikmat, kita bersyukur kepada Allah, maka kita tidak lupa Allah. Ketika kita ditimpa musibah, kita bersabar dan kita memohon pertolongan Allah, kita juga tidak lupakan Allah. Yakinlah sekiranya kita senantiasa mempedulikan Allah, sama sekali Allah tidak akan membiarkan kita terumbang-ambing. Bahkan Allah pasti mempedulikan kita. Sebaliknya, jika kita menerima nikmat dan kita tidak bersyukur, berarti kita lupa kepada Allah. Kita mengkufuri nikmat Allah. Seandainya kita ditimpa bala dan musibah, kita lupakan Allah, kita salahkan takdir Allah, kita memohon pertolongan kepada yang selain daripada Allah, kita bergantung harapan kepada manusia melebihi kita bergantung kepada harapan kepada Allah. Jika tersilap langkah, kita akan kehilangan agama, sedangkan hidup kita penuh derita dan sengsara. Oleh sebab itu, keseimbangan syukur dan sabar wajib ada dalam kehidupan kita. Ulama mengatakan bersyukur itu lebih baik dari sabar, kerana pada kebiasaannya manusia yang ditimpa musibah seperti kesusahan, kemiskinan, kesakitan, sakit demam, kematian dan seumpamanya, barangkali dia mampu bersabar menerima dan menanggung penderitaan itu. Sebaliknya, apabila Allah melepaskan dari kesempatan itu dan Allah menggantikan kesusahan dengan sedikit nikmat kesenangan sebagai ujian kepadanya, mungkin dia terus lupa kesusahan yang pernah dideritainya. Dia lupa untuk bersyukur kepada Allah, malah lebih malang lagi dia lupa Allah dan sanggup menderhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaat sekalian, ulama membahagikan sabar kepada 3 bahagi, iaitu sabar beristiqamah melakukan amal ibadah, sabar menahan diri dari melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, sabar ketika ditimpa sesuatu bala bencana. Diriwayatkan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang wanita Islam datang berjumpa dan memohon pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah supaya disembuhkan penyakit yang menimpanya. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepadanya,
baginda berikan dua pilihan untuk dipilih oleh wanita tersebut. Pilihan pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan berdoa kepada Allah agar sembuhkan penyakit yang sedang dihadapi oleh wanita tersebut. Insya-Allah akan disembuhkan penyakit itu, tetapi di akhirat nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dapat memberi jaminan bahawa wanita itu akan Allah tempatkan di dalam syurganya. Manakala pilihan kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta agar wanita itu terus bersabar menanggung derita kesakitannya ketika hidup di dunia, dan di akhirat nanti insya-Allah Allah akan tempatkan wanita tersebut di dalam syurganya. Keputusannya, wanita itu memilih untuk bersabar menanggung kesakitan di dunia demi nikmat yang akan dinikmatinya selama-lamanya di dalam syurga di akhirat nanti. Lihatlah betapa besarnya balasan yang Allah sediakan kepada orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang sabar menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Maksudnya sesungguhnya orang yang bersabar saja akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira. Sidang jemaah sekalian, walaupun wanita tersebut memilih untuk terus menanggung kesakitan di dunia, bukanlah berarti Islam telah menutup jalan untuk kita berikhtiar dan berusaha agar disembuhkan penyakit. Malah Islam amat menggalakkan kita berusaha, dan yakinlah yang akan menyembuhkan penyakit adalah Allah Subhanahu wa taala semata-mata, bukannya manusia yang dhaif lagi hina. Sidang jemaat sekalian, di antara keistimewaan yang Allah anugerahkan kepada orang yang sentiasa bersabar ialah Allah selalu bersamanya. Apabila rahmat Allah sentiasa bersama kita, maka sebenarnya kita adalah tergolong di dalam kalangan hamba Allah yang istimewa. Firman Allah di dalam suratul Anfal, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin. Maksudnya, dan taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, dan janganlah kamu membantah. Kalau tidak, nescaya kamu menjadi lemah semangat dan hilang kekuatan kamu, dan sabarlah menghadapi segala kesukaran dengan cekal hati. Sesungguhnya Allah berserta dengan orang-orang yang sabar. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, syukur bukanlah sekadar berterima kasih. Bersyukur bukan hanya sekadar mengucap alhamdulillah. Mukmin yang bersyukur ialah mukmin yang menerima setiap nikmat Allah dan menggunakannya semata-mata untuk mendapat keridhaan Allah. Sebagai contoh, kita mensyukuri nikmat harta dengan tidak membelanjakan ke jalan yang dimurkainya. Kita mensyukuri nikmat anak dengan benar-benar mendidik mereka agar taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mensyukuri nikmat kuasa dengan tidak melakukan penyelewengan, kezaliman, dan tidak mengambil kesempatan untuk memenuhi kepentingan peribadi. Kita mensyukuri nikmat sihat dengan tidak menggunakan kesihatan dengan melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti jika sekiranya kita tidak mendidik anak agar taat kepada Allah, jika kita membelanjakan harta ke jalan yang dilarang oleh Allah, jika kita menggunakan nikmat anggota yang Allah berikan dengan melakukan dosa dan sebagainya, maka kita diiktibar sebagai manusia yang tidak mensyukuri nikmat Allah. Semoga kita semua tergolong dalam golongan yang sentiasa bersabar dan bersyukur, kerana orang yang istiqamah bersabar dan bersyukur insya-Allah akan selama-lamanya mendapat ma'unah, iaitu pertolongan dan perhatian Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur nescaya aku akan bertambah nikmatku kepada kamu, dan demi sesungguhnya
jika kamu kufur, ingkar, sesungguhnya azabku amatlah keras. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. اللهم صل على سيدنا محمد المعظم صلى الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا إخوان المسلمين اتقوا الله سبحانه وتعالى حيثما كنتم واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, sekali lagi saya berseru diri saya dan tuan-tuan para jemaah sekalian, marilah kita sama-sama mempertingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun di mana kita berada, kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu Maha mengetahui dan Maha melihat segala perbuatan dan amalan kita, sama ada zahir maupun batin. Mudah-mudahan kita senantiasa berada di dalam rahmat pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wardallahumma 'anil khulafa'ir rasyidin ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين سلطان الحاج عبد الحليم معظم شاه ابن المرحوم سلطان بدلي شاه. اللهم امنحه الرشاد ووفقه للسداد وأصلح به العباد والبلاد واجعل التقوى له خير ذات إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى واليتامى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.